Tengah hari bos, Mercedes S350 3.0 auto tahun 2009. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh loan kedai saja. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Kereta ni ada sunroof. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Aircon semua okey lagi, aircon sejuk.